Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini saya akan memberi keterangan tentang peluang yang paling hebat dalam dunia online business, 10mb.com dan juga bagaimana anda boleh menjana pendapatan sebagai dropship agent dan dropshipper dalam rangkaian business online entrepreneur di Universiti Sdn Bhd dan khusus-khusus yang dikalikan oleh Akademi Perusahaan Malaysia untuk melahirkan ribuan mereka-mereka yang berminat dalam online business, dalam dropship agency dan juga sebagai dropshipper dan juga konsep bagaimana mereka yang mempunyai motosikal dan handphone boleh buat business untuk menjana 3K sebulan. InsyaAllah. So, kita ada program di mana kita ada dropship agent dan super stockist untuk active dan passive income dan insyaAllah kalau anda jadi super stockist, insyaAllah dalam online business kita boleh menjana 30K sebulan. So, marilah kita join program latihan yang dikendalikan bersama oleh Entrepreneur Development Institute, Institut Pengusahawan dan Akademi Usaha Malaysia. Satu program CSR, EDI untuk melatih 10,000 belia-belia yang menganggur sekarang, berkeliaran lebih pada 300,000 belia-belia kita, graduate yang menganggur, mereka yang dah berdiploma menganggur, mereka yang tak ada kerja dan sebagainya, supaya mereka dapat menjana pendapatan yang lumayan untuk mereka teruskan hidup dan menjadi usahawan-usahawan yang berjaya dalam dunia bisnes online. So, bagaimana plan kita ini bergerak? Kita ada 3 tahap. Tahap super stockist, tahap dropship agent, tahap dropshipper. So, bila kita katakan yang paling besar, yang paling tinggi ialah menjadi super stockist portal borongan terbesar di Malaysia, 10mb.com. Anda boleh buka portal ini dan lihat rangkaian produk kita dengan keuntungan yang lebih pada 200-300% keuntungan bagi sesuatu produk di mana anda boleh kemudian menjual through dropship kepada dropship agent. So, dropship agent akan ambil barang daripada super stockist atau terus daripada HQ kalau mereka tidak ada super stockist yang berdekatan. Dan super stockist kita ialah satu daerah, satu super stockist. Maknanya kita ada satu daerah, umpamanya yang kecil, lebih kurang 50km, kita bagi satu super stockist. Umpamanya, say, di kawasan Pacuk, satu super stockist. Di kawasan, umpamanya, Temerloh dalam bandar, satu super stockist. Di kawasan Felda, satu super stockist dan sebagainya. So, super stockist ini terhad dan mereka akan berniaga melalui 10mb.com, portal wholesale terbesar di Malaysia, insyaAllah. Seperti Alibaba ala Malaysia, it is a B2B portal, business to business portal dan kita tak jual runcit. Untuk beli, perlu daftar dan ada had-had belian yang kita akan bagi kepada mereka yang ingin jadi super stockist mendapat keuntungan 200% hingga 300% dalam 1,001 barangan yang kita masukkan dalam portal 10mb.com untuk melatih anda belajar menjadi usahawan-usahawan belian daripada online, jualan secara online atau offline atau dropship atau secara sistem WhatsApp business plan yang kita ada, yang kita akan latih sebagai networking system. So, bila dah tak, kalau kita nak jana 30K, kita harus jadi super stockist. Tetapi mungkin cabaran itu besar untuk anda, mungkin, it's too big for me. Then, start dengan dropship agent. Sebab dropship agent hanya perlu satu belian RM500 dan belian ini boleh dibeli daripada super stockist anda yang terdekat ataupun daripada HQ. So, kita akan service you dan kita akan galakkan you membuat satu group di WhatsApp you. Setiap WhatsApp group yang dalam dropship agent ni, dia mesti ada group dia dalam WhatsApp group. Jadi, semua dalam WhatsApp group ni tahu siapa beli apa dan ke mana barangan ini dihantar untuk tracking produk dan sebagainya. So, anda digalakkan untuk tracking bukan pakai software tapi pakai WhatsApp sahaja. Dan saya akan tunjukkan template-template yang kita akan supply daripada HQ kepada dropship agent dan mereka boleh menentukan bahawa mereka boleh menjalankan bisnes untuk supply kepada siapa? Supply kepada dropshipper atau jual retail terus kepada kawan-kawan, rakan-rakan, kolik, pejabat, jual secara expo dan banyak cara lagi yang dia boleh jual walaupun konsepnya ialah dropship. Dropship ini dia akan bagi hantaran kepada semua dropshipper. So dropshipper
Tahap yang ketiga ialah mereka ini hanya bagi lead kepada dropship agent, dan dropship agent lah yang akan menghantar barangan ke seluruh rantau rusuk yang diberi oleh dropshipper. Dan keuntungan dropshipper memanglah sedikit sebab mereka tidak keluarkan modal. Mereka hanya network untuk membantu dropship agent menjual barangan secara yang terbaik di seluruh negara. So, bagaimana kita mempunyai program dropship agent ini? Anda hanya perlu beli RM500 satu-satu belian untuk mendapat harga dropship agent. So, bukan besar. Modal RM500 ini siapa pun ada. So, dengan RM500 ini, anda boleh dapat keuntungan lebih pada 100%. Selepas itu, dropship agent boleh menantik seramai mungkin dropshipper dia. So, carilah kawan-kawan you yang tak ada modal, yang tak nak hustle nak hantar barang. You yang hantar barang. Dan kita bagi you cara bagaimana nak hantar barang paling senang. Hantar barang dengan menggunakan pos laju ataupun courier service dan sebagainya. Alright? So, bila mereka berjaya, dropship agent akan dapat banyak keuntungan dan dropshipper pun akan dapat keuntungan. Jadi, it's a win-win situation di mana akhirnya dropship agent ni boleh main beli secara besar-besaran di 10.com, portal wholesale terbesar di Malaysia insyaAllah, untuk menjadi Alibaba.com ala Malaysia B2B portal. Remember that. Inilah kawasan kita untuk jadikan di mana kita akan ada 1,001 barangan yang anda boleh beli daripada 10.com. Dan bila anda dropship agent, boleh pilih. Boleh pilih perfume, boleh pilih e-pharmacy, boleh pilih macam-macam. Kita ada dalam program kita di big.com, dan siapa saja boleh buka. Buka untuk tengok, boleh. Tapi untuk beli, dia mesti berdaftar sebagai seorang super stockist untuk mereka menjalani latihan dalam bidang online business secara super stockist. So, you pula ada handphone, you pula ada motor. You boleh jadi dropship agent dengan hanya satu handphone, satu motor. Sebab apa kita ada konsep fast hero? Sebab bila kita hantar barang, setiap daerah kita nak satu dropship agent. So, kalau you hantar barang setakat 30 km dalam kawasan pekan you atau dalam kawasan daerah you, setiap barangan itu you dah jimat. Sebab kalau you gunakan pos laju atau courier, kos satu barangan hantaran ialah antara RM6 ke RM10. So, kalau you guna motor you, you sebagai dropship agent, you dah jimat RM10. So, di situ you dapat keuntungan lebih berganda. Sebab dropshipper you akan bagi you satu alamat yang kat sini, dan you hantar dengan you punya konsep pasiro. Kita akan melantik ribuan, especially anak-anak muda kita yang rambu sana, rambu sini dengan motor. Janganlah jadi mat rempit saja, tapi jadilah mat hero, fast hero kita yang menjadi ahli kita, menjadi dropship agent kita, mendapat barangan yang sangat laris dijual, lepas itu melantik dropshipper dan mereka juga menjadi dispatch ataupun courier service ala motor. So, kalau anda boleh berminat, have motor, have handphone, can make insyaAllah money. 3K a month, insyaAllah dengan mudah. Okay, so kita recruit budak-budak yang nak jadi fast hero. Mereka jadi delivery untuk setiap barangan dropship kita. Dan konsep dropship kita ni, fast hero ni macam konsep Food Panda. Dia ada satu syarikat yang hantar makanan. Kita punya lebih kepada barangan-barangan yang kecil seperti e-pharmacy kita, herbal kita, produk-produk abaya kita dan jewelry dan sebagainya. So mereka akan dapat latih sebagai untuk menggunakan handphone untuk buat dropship. Dan mereka akan itu program yang khusus yang aktif dan berjaya mendapat income RM1,000 ke RM3,000 ke RM10,000 sebulan bergantung kepada berapa gigih mereka menjadi usahawan-usahawan yang ingin berjaya dalam bidang ini. So contoh, you sebagai dropshipper agent dengan modal RM500, contoh harga yang untuk dropshipper. Dropshipper maknanya mereka yang tak keluarkan modal. Dia akan beri kontak kepada dropship agent. So dropshipper untung tak banyak. Umpamanya contoh harga kimia ni untung RM10. Skin glow RM10. Set jeragat satu set stem cell dengan dia punya serum dan dia punya skin bar RM38 dan sebagainya. Ini harga dropshipper yang menjalankan bisnes secara
tanpa modal. Dia hanya memberi contact through WhatsApp kepada dia punya dropship agent. Abu, ini ada gini-gini-gini, sini hantar barang gini-gini-gini, bayarannya nanti dia akan ambil di sana. So, dengan itu mereka boleh buat bisnes tanpa modal sebagai dropshipper. Tetapi kalau dia nak untung banyak, dia wajib menjadi dropship agent. Dropship agent, inilah orang kata orang yang menjadi usahawan secara coaching dan mentoring kita yang betul-betul nak buat perusahaan. Maknanya dia kena go to the hustle untuk hantar barang, ambil barang, beri WhatsApp geng-geng kita, mereka-mereka yang order dan sebagainya, bagi customer service dan sebagainya. Semua, the whole series untuk jadi seorang usahawan online bermula daripada dropship agent. So, tapi untung lumayan. Umpamanya contoh, kalau tadi untung RM10 sebagai dropshipper, sebagai dropship agent untung RM40. Umpamanya skin go untung RM27. Kalau stem cell untung RM73. Untung gila-gila ni. Ini sangat menguntungkan. So, dimula di sini modal berapa? RM500 setiap satu belian. Beli di mana? Beli dengan super stockist anda yang terdekat atau beli dengan HQ. Dan you boleh join kita punya group Dropshipper HQ dengan WhatsApp group kita, dan you akan dapat banyak maklumat, template dan sebagainya untuk anda melancarkan group WhatsApp anda untuk dropship agent anda sendiri. So, tetapi anda dah bergerak, anda dah maju, anda dah mula mendapat jualan ribuan ringgit sebulan, dan anda boleh migrate menjadi super stockist sebab keuntungan super stockist lebih daripada 200%. Umpamanya macam QBRE, harga jualan RM79, harga untuk super stockist, untung super stockist RM58. Dia hanya beli dengan harga RM25 saja. Bayangkan, barang jual RM79, dia beli dengan berapa harga? RM25. Begitu juga kalau misalnya stem cell, set stem cell kita. Dia dapat untung RM109. Dia beli dengan harga RM69 sahaja. So, dengan ini mereka dapat keuntungan sangat lumayan, ratusan persen. Tetapi anda hierarki ialah sebagai mereka yang membuat bisnes 101.com online purchase dan mendapat keuntungan yang sangat lumayan. So, tentang modal, kalau anda kurang modal, mungkin kita akan bagi anda super stockist, tetapi mestilah anda mempunyai track record bisnes dengan baik dengan kita, dan anda boleh masuk skim kita, ada skim latihan di mana yang mereka nak jadi super stockist masuk skim latihan WhatsApp super stockist dulu sebelum dia beli secara kekal daripada 101.com. So, ini contoh-contoh keuntungan dropship. Sebab program ini kita lebih nak mempromosikan anda sebagai fast hero dan untuk anda menjadi dropship agent, iaitu keuntungan dengan performance. Contoh dropship agent, alright, beli dengan harga RM105, untung RM73, kod dia dan harga jualan RM178. So, banyak produk kita yang akan lihat di sini. Alright. Okay. Dan kita ada perfume pack. Umpamanya dropship agent harga RM33, jualan RM69, untung RM36. Okay. Kita ada solid perfume. Dan kita ada rangkaian produk dalam 101.com. Rangkaian produk Dr. Azimah. Rangkaian produk skincare Dr. Azimah. Rangkaian perfume Bee Royal. Rangkaian Estazab Samsel produk. Kita ada alat terapi, water filter, peralatan terapi dan sebagainya. Dan kita ada e-pharma. E-pharma, kita ada banyak produk dan kita akan lancarkan banyak lagi produk dalam e-pharmacy kita supaya kita akan memberi anda keuntungan. Kalau anda pergi ke farmasi, anda beli barang RM100, anda dapat barang RM100. Tapi di e-pharmacy kita, anda beli dengan dropship kita, harga mungkin kurang. Lepas itu, anda dapat keuntungan yang sangat lumayan daripada kita punya keuntungan-keuntungan yang kita ada di sini. Harga runcit so much, untung you. Sebagai insentif untuk anda belajar menjual ratusan dan ribuan produk dalam e-pharmacy 101.com. InsyaAllah di masa depan, e-pharmacy kita akan menjadi farmasi terbesar di Malaysia dengan sokongan-dokongan anda yang belajar bisnes online dengan sifu online anda, Dr. Azmi. So, bagaimana anda nak buat WhatsApp group? Anda perlu datang latihan, hanya 4 jam saja, di mana kita akan tunjuk template WhatsApp untuk dropship agent. Invitation macam mana, registration macam mana, order macam mana, delivery macam mana, bonus ataupun bayaran keuntungan macam mana.
So ini invitation, contoh invitation. Ini sebagai anda, kalau invite kawan untuk menjadi dropship, anda boleh bagi dua produk percuma kepada dia. Umpamanya QBR ERE ataupun Astagro Skimbak, percuma kita bagi. Hanya mereka nak belajar jadi dropshipper anda, perlu daftar dengan anda dan anda bagi barang percuma. Cuma kita ambil RM20 sebagai admin cost. Anda akan ambil barang anda daripada kita dengan harga RM15 saja. Ini sebagai membina rangkaian dropshipper anda sebesar mungkin. Selepas itu kita akan congrate bagi nombor grup apa yang dia masuk. Dan lepas tu, kalau anda sebagai dropshipper, anda ada dropshipper punya kod. Kalau super stockis, ada kod super stockis. Dan bagaimana nak beli, pilihan produk, macam mana kita hantar semua. Lepas tu semua produk-produk, kita akan bagi template-template ini untuk anda promote. Setiap hari promote di WhatsApp. Akhirnya, anda sebagai dropship agent mempunyai ribuan dropshipper dan mereka akan membantu anda mengedarkan rangkaian produk 10mb.com untuk jadi portal wholesale terbesar di Malaysia. So, contoh order, lepas itu apa dia yang kita pengesahan penghantaran dan akhirnya menerima barang-barang. Semua ini boleh dijalankan dengan sistem WhatsApp anda. So, kita harap anda boleh join kita dan gerak semua produk kita, termasuk gerak produk e-pharmacy yang akan menjadi e-pharmacy terbesar di Malaysia, insyaAllah, dengan sokongan dan dukungan anda untuk berjaya. Dan kita ada juga sistem water system kita yang kalau beli secara high alkaline yang 8.5, banyak sistem-sistem yang jual sampai RM10,000, RM12,000 kita punya hanya kurang daripada RM2,000 dan keuntungan lebih daripada RM300. So, datang ke pusat latihan kami, Entrepreneur Institute dan Akademi Usaha Malaysia di sini, 2AK, kita ada di Gombak. Setiap Sabtu, saya bersama anda untuk memberi tips bagaimana anda boleh menjana pendapatan RM30,000 sebulan, insyaAllah, dalam genggaman anda, jika anda bersama kita dalam 10mb.com, bersama Dr. Azimah, Sifu, online business anda, untuk kejayaan bersama. InsyaAllah, jadikanlah diri anda yang terbaik, mencapai kejayaan yang terbaik, dan menjadi manusia-manusia yang terbaik untuk menjadi cemerlang, terbilang, dan mempunyai kekayaan dan kurnian Allah yang tiada. See you at the top of your success.